بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini jumaat 30 rabiul Thani 1444 bersamaan dengan 25, 11 22 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah kitab-kitab zikir yang ditulis oleh al imamul hafizun nawawi rahimahullahu taala kita duduk dalam bab masih lagi dalam bab bacaan membaca al-quran babu qiraatil quran Sambungan yang kita masalah yang ke-6, fasal yang ke-6 fi masail wa adab yang bagi lil qari al-i'tina biha. Beberapa masalah dan adab-adab yang sepatutnya diperhatikan, diambil berat oleh pembaca Quran. Mana orang yang nak ngaji Quran, nak baca Quran, dia kena ambil, kena tahu adab dan akhlak ini. Jadi dalam bab ini, dalam perkara ini Imam Nawawi anda dah catat di sini ada beberapa perkara yang kita boleh senaraikan. Qala nawawi rahimahullahu taala ada adab yang berkaitan dengan persoalan ini sangat banyak. Banyak rupanya adab ni. Kami akan menyebutkan sebahagiannya saja tanpa menyebut dalil. Kerana ada adat tersebut sudah masyhur dan agar jangan terlalu panjang kitab kita ini kerana bimbang akan membosankan orang tak baca. Jadi Nawawi bimbang dah zaman dia tu dia bimbang orang tak baca dah. Zaman kita ini lagi tak baca. Baik. Sebab apa dia cakap macam tu? Kenapa? Sebab dia kata dia tulis dah hak detail dalam kitab dia apa nama kitab dia? At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Mau nak panjang pergi rujuk sana. Nak pendek sini. Nah, itu Imam Nawawi dah bagi pada kita Rujukkan Maknanya sini tu ringkasan. Letak nombor satu Letak nombor baru kita senang nak tanda. Yang pertama yang pertama sekali diperintahkan adalah ikhlas Al-ikhlasu fi qiraatihi Hendaklah kita ikhlaskan niat dalam membaca Al-Quran Ditujukan hanya untuk Allah Dan tidak menjadikannya sebagai alat Untuk mencapai tujuan yang lain nah, Ingat ni pelajar-pelajar Ada setengah orang ni dia baca Al-Quran Kenapa? Kerana orang upah Boleh kain sarung boleh apa lagi? Makan-makan duit berapa? Berapa satu juzuk? Oh, tahu juga dah ada rate dah. Mana kita baca Al Quran itu kerana fulus ke kerana Allah? Ha, baik, malam ni tak ada fulus dua puluh ringgit Nak tengok baca ke dah Tak baca lah, tak ada itih ha. Maknanya kita baca Al Quran kerana fulus Jangan kita ubah ubah budaya sistem upah baca Quran ini tidak ada. Yang adanya kita baca Quran kerana Allah. Jangan nak main upah-upah. Tulis nombor dua. Letak nombor. Yang kedua, kita hendaklah sentiasa hormat terhadap Al-Quran. Ya ta'addabu maal Al-Quran dan membayangkan dalam fikirannya bahawa si pembaca Quran itu sedang bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla sedang membaca kitabnya sehingga dapat membacanya dalam keadaan seakan-akan melihat Allah. Mana kita ni kalau Allah Taala duduk depan contoh ni. Baca kita baca Quran mesti khusyuk, mesti wara. Jadi kita nak baca kita tahu Allah tengok kita walaupun kita tak tengok Allah tetapi Allah ha maka yakinlah bahawa Allah Taala melihat kita. Jadi bila kita tahu Tuhan tengok kita duk baca kitab dia, kita duk baca kalam dia tapi sambil baca duk bergurau, duk tengok benda lain, kita kata itu kurang adab ataupun tidak beradab. Nauzubillahi min ghadabilah. Kita minta berlindung daripada kemurkaan Allah Azza wajalla. Yang ketiga Tulis nombor 3 tiga Wa yang iza An yunazifah famah dan dianjurkan ketika hendak membaca Quran mana adab yang ketiga ini agar membersihkan mulut dengan siwak dengan kayu sugi ataupun lainnya nah, jadi kayu sugi ke beruh gigi ke apa saja yang pentingnya kita bersihkan mulut kita tu. Siwak, mana kata siwak ho'ori Yang dipakai dalam sunnah Nabi SAW adalah rati pokok arak Nama dia pokok tu arak, alif, ra, alif, kaf Bukan arak, hak mabuk tu tak Arakun, itu nama pokok Mana itu yang terbaik lah sebab dia banyak Dalam tu orang yang sudah buat kajian Siapa dia sering dengan kayu tu Dalam kajian kata dia banyak dia punya Uh, dia punya alat-alat yang ada dalam tu. Ya Allah Taala dah pasang situ tu. dia punya apa dia istilah dia? yang pentingnya bahan-bahan pembersih tu, penguat gigi tu ada di situ. Boleh juga dengan rantai-rantai pokok lain. Pokok lain pun kalau dia berbulu boleh kita guna. Tapi kalau pokok tu kerah, sekali ngetanyih ni kak, darah lalu jangan guna tu. Ha, itu rusak. Kita bukan nak rusakkan gusi kita, kita nak bersihkan dia. Ada juga yang mengatakan daun as-sa'ad. Nama daun sa'ad. As dan asnan. Tulis ya. Asnan. Asnan as ni nama pokok yang orang buat bersuci. Dia kata buluh ni. Awal, kalau buluh, awal luka habislah. Siapa dia lah terjemah asnan dengan buluh ni. Buluh ni kerah. Mana buluh ada. Jangan pakah buluh tu. Tulis asnan. Asnan. Kita cari dalam komus Apa dia pokok asnan Asnan dengan sin Kain kasar Mana kalau tak ada beruh ni Kita ada kain Kain tuala kita tu Nganyih Yang penting Hilang warna keemasan di gigi awak tu Ada ah, Kamu ni budak-budak warna emas gigi Ada Atau sengih tengok Ada tengok Gigi Main yang tak kosok emas Dan sebagainya yang biasa digunakan untuk membersihkan mulut. Sedangkan membersihkan mulut dengan jari ha, Jadi kita tak ada kayu sugi pun tak ada beruh gigi pun tak ada Kair, kair, percah kair nak nak ganyih pun tak ada Boleh tak kita ganyih dengan, dengan tangan Bersih dengan, dengan dengan jari Ada tiga pendapat dalam mazhab syafi'i Oh tiga pendapat nasi ni Yang pertama tidak boleh digunakan sebab dia licin Yang kedua boleh digunakan yang ketiga boleh digunakan apabila tidak ada yang lain dan tidak boleh digunakan apabila masih ada yang lain. Mana kalau tak ada langsung dah benda, kita lah dengan dengan jari pun biarlah bergerak juga, mudah-mudahan ada yang hilang daripada celah-celah gigi tu. Bersiwak boleh digunakan bersiwak dilakukan secara memanjang. Apa dia memanjang? gini kita pergi kayu sugi tu gini cerai itu manjang gini dimulakan dari sebelah kanan mulut Ginilah, lah cerai gitu dan diniatkan mengikut sunnah so, nabi kita bersiwak kita nak siwak juga sebahagian ba'du ashabina Allah dia tulis teman rapat bukan sebahagian ulama syafi'i tulis itu mengatakan agar berdoa ketika bersiwak kita duduk siwak kita baca doa ni Allahumma barik li fi ya arhamar rahimin ya Allah berkatilah aku padanya pada gigi-gigi ni aku nak makan nak baca Quran nak bercakap wahai zat yang maha penyayang di antara para penyayang ini sebahagian ulama kata elok tapi tak ada lain sunnah tulis itu bukan daripada sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam cuma para ulama mengistihsan Dikata comel lah sambil-sambil kita duduk gosok gigi tu kita baca Allah barik li fi ya Allah berkatilah pada gigi aku ni dan berilah ya, ya wahai Tuhan yang ya penyayang di antara yang sangat penyayang bahagian gigi yang dibersihkan dengan siwak adalah bahagian luar dan dalam mana kita kena tenyeh ni masuk ke dalam pula Sedangkan untuk gusi bahagian bawah, atas, bawah lidah dan langit-langit mulut dilalukan siwak dengan sapuan lembut. Buat buat lalu gitu. Jangan keluar. keluar. Apa ni? Luka dia. Ranting siwak yang digunakan adalah yang sedang. Oh, jangan besar sangat. Ada setengah orang ni kayu sogi dia ada besar ibu, ibu jari, ibu kaki dah. Oh, ha, tu besar oh tu tidak terlalu keras dan tidak terlalu lembut apabila terlalu keras maka dilembutkan dengan air mana kita basuh dulu biar lembut sikit dia punya uh, tempat tempat ujung kita yang kita nak gosok apabila di dalam mulut terdapat kotoran seperti darah aa, dan lain maka hukumnya makruh untuk membaca Quran jadi kalau ada darah ke ada apa kita kena kena bersih dululah. Berkaitan dengan hal ini apakah hukumnya haram? Ada dua pendapat. Yang paling benar tidak haram, tapi dia kata makruh. Apa nama makruh? Tidak elok, tak comel. Masalah ini telah dijelaskan pada permulaan kitab. Dalam pasal ini juga terdapat beberapa kajian yang telah berlalu penjelasannya pada permulaan kitab. Kita apa? Kitab kita ni kitab bab baca Quran ni. Ha, tulis, sambung. Adab yang keempat. Tulis nombor empat. Kalau tak tulis dia cari tak jumpa apa ni. Nombor empat. Yang bagi lil qari an yakuna shanul khusyu' wat tadabbur wal khudu'. Sepatutnya bagi pembaca Quran berada dalam keadaan khusyuk ha, Jadi kita tumpu ke Quran Kalau baca Quran tumpu dah Jangan duduk main benda lain Ni tak ada baca Quran sebelah Tangan sebelah duduk baca WhatsApp Eh apa punya khusyuk macam ni Itu dia panggil khusyuk ha, Wat tadabur Tulis mencermati tu makna tadabur Sekarang ni kalau sebut tadabur Orang sudah ramai dah faham Maknanya Mentadabur apa yang dibacanya mana kita baca tu kita nak faham apa yang Allah nak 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 beri kepada kita ilmu dalam ayat ini. Itu makna tadabbur. Wal khudu tulis itu dan merendahkan diri di hadapan Allah. Kita terasa kita di depan Allah, kita baca, baca kalam dia, kita baca arahan Allah, kita baca larangan daripada Allah, kita kena rasa khudu merendah diri. Inilah tujuan utamanya dia kata inilah tujuan utamanya uh, yang sepatutnya kita kena buat dengannya dengan cara tadi cara mana cara kita baca khusyuk tadabbur dan khudu dada menjadi lapang dan hati menjadi bercahaya cerah dada kita tu dalil-dalilnya sangat banyak dan sangat masyhur untuk disebutkan Sebahagian ulama salaf hanya membaca satu ayat dalam satu malam atau hampir semalam dan mempelajari serta mentelitinya dengan dengan telus dengan sama dengan adil sebahagian yang pengsan bahkan ada yang mati dengan sebab tadabbur Quran mana dia terkejut dengan ayat yang dia baca tu pakai mati situ ada yang pengsan itu dia panggil At-Ta'asur Bil-Quran Ada sebuah buku yang anda dah baca Pagi-pagi kita baca Kalau tak ada kuliah subuh di sini Waktu anda musafir contohnya Sekarang inilah Untuk sekarang inilah, anda baca sebuah kitab Nama dia Hakadha Ashu Ma'al Quran Demikianlah Ulama-ulama Salafus Salih Dan juga orang yang zaman kita ini bagaimana mereka hidup bersama Quran. Nih di antara contohnya. Ada yang baca Quran menangis, ada yang pengsan dan ada yang sampai mati. Allahu akbar. Kita ini tak ada nak mati dah. Pakai baca Quran pun jarang-jarang cara nak mati eh. Ha. Wa buka wat jadi bila kita baca Quran disunatkan untuk menangis atau berusaha menangis bagi yang tidak boleh menangis. Mana kalau kita tak boleh menangis, kita baca Quran, kita usaha juga dengan ayat yang kita baca tu biar terasa kita ni nak mati, biar kita terasa apa ni nikmat Allah Taala takut pada azab, biar boleh menangis. Kerana menangis ketika baca Quran adalah sifat para ulama dan syiar hamba-hamba Allah yang salih Qalallahu Azza wa Jalla, ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا dan mereka tersungkur di atas muka mana rebah sujud sambil menangis dan mereka bertambahnya khusyuk ha oh, rebah menangis dan bertambah khusyuk surah al-isra ayat 109. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala wa qad dzakartu atsaran katsira. Saya telah banyak menyebut asar, maknanya nukilan-nukilan kisah-kisah orang soleh tentang hal ini dalam kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran Al-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas Nama seorang tokoh ulama' ni Ibrahim Al-Khawas Mengatakan ha, Dengar ni, tanda pelajar Kata-kata Ibrahim Al-Khawas ni menarik Qala Ibrahim Al-Khawas Rahimahullah Dawa'ul qalbi khamsatu asya' Ubat Penawar bagi hati Ada lima perkara penawar bagi hati ada lima perkara. Yang pertama, qiraatul Quran bit tadabbur. Letak nombor tu. Yang pertama membaca Al-Quran dengan tadabbur, memerhatikan maknanya dan maksudnya. Dua, khalaul batin. Mengosongkan perut, jangan ada banyak makan. Kita ni kan Allahu Akbar Makan juga, makan juga Kata budak-budak kenyai Kenyai apa dia? Bota Kau bonyi eh? Kau dia apa? Bota Istilah lah, istilah budak-budak kapur ni Yang pentingnya kenyang, kenyang kuat Dan eh? Mengosongkan perut dengan apa? Dengan berpuasa ha, Tulis itu, mana kena puasa dan jangan makan banyak yang ketiga Qiyamul lail Salat malam Hak ah, ni ni orang salih bangun Yang keempat At-tadarru inda sahar Berzikir dengan khusyuk Pada akhir malam waktu sahur nah, Waktu sahur Kita bangun bermunajat kepada Allah Kita berzikir kita istighfar banyak-banyak Minta ampun dengan Allah Bayangnya ada main zoom Ada main share, whatsapp Ini semua ni talbis iblis Kepada ahli ibadat Dia bangun awal Tapi kerja dia ada share Orang ni jadi Perdana Menteri Orang ni jadi Menteri Kabinet lah macam-macam Cerita apa Kau orang bukan awak pun Sibuk apa dengan orang tu Kita biarlah kita sibuk dengan Hubungan kita dengan Allah Azza wa Jalla Itu yang berfaedah untuk akhirat kita kalau ni tak tak ada faedah belaka, atas dunia pun tak ada faedah. Yang adanya duduk mengata orang. Ah. Yang kelima ya. mujalasa mujala satu salihin. Iaitu berteman bersahabat duduk dalam majlis orang-orang yang soleh. Jadi kita duduk dengan orang soleh, dia duduk kuliah, dia duduk ajar kepada kita, maka hati kita bertambahnya khusyuk. Hati kita makin bersih. Tapi kalau duduk dengan orang soleh, nama dia soleh, oh tapi buah kuat, jangan duduk. Oh, sad, ini ada setengah orang ni. Oh, dia kata kawan saya ramah soleh, ramah orang soleh. Rupa-rupanya nama soleh. Oh, ah, dah. Macam ada orang tu nak jadi anak soleh kan. Dia kata, kita ni anak soleh belakang ni. Ayuh dia nama soleh rupanya. Anak dia ya ada 10 orang, anak soleh belakang. Oh, kata penak. Bukan lagu, tau. Naknya duduk dengan orang soleh. Orang yang kuat beribadat. Banyak melakukan ibadat, melakukan ketaatan dan jauh daripada daripada maksiat. Itu ha, kata Ibrahim Al-Khawas. Baik para pelajar Mari kita sambung Yang kelima pula tulis Ada yang kelima Ataupun isu yang kelima Qira'atul Quran fil mushafi Afdal minal qira'ati min hifzihi Elok kita baca Quran dengan tengok mushaf Tengok mushaf Lebih baik daripada membaca dengan hafalan Ha, sudahlah, tak payah ngapa Qur'an lagi ni. Baik tengok. Demikianlah dikatakan oleh para ulama kami, ulama Syafi'i ini. Dan pendapat ini masyhur di kalangan ulama salaf, ulama salaf. Wa hadza laysa ala itlaqi. Kata Nawawi, namun ini bukanlah satu benda yang yang mutlak. Mutlaknya baca Qur'an, tengok Qur'an. Nak baca Qur'an, tengok mushaf. Lah. Apabila membaca dengan hafalan lebih cermat Dia kalau kita baca dengan hafal hmm, Lebih kepada tadabur wa tafakur wa jama'al qalb Lebih kita dapat apa ni tadabur Mempelajari makna dia Dan hati kita lebih khusyuk Dan fikiran lebih tumpuan Daripada membaca dengan mushaf Maka membaca dengan hafalan lebih baik ha, Tengok keadaan lah Mana Ada orang ni dia baca dengan hafalan dia lebih khusyuk Daripada tengok Quran Ada orang yang tengok Quran Lebih khusyuk ha, kita, tengok, kita pilih mana yang lebih khusyuk Itu maksud dia Namun apabila keadaannya sama Maka tengok mushaf lebih baik Inilah yang dimaksudkan oleh Para ulama salaf Bukan, ha, bukan kata mutlak lah baca Quran tengok lebih baik daripada hafal ada ada orang hafal lebih kuat dia punya ta'assur dia punya ta'assur lebih kuat kesan dia kepada Quran Tulis nombor 6 yang keenam eh rafa'un saut bil qiraah masalah mengangkat suara kita baca Quran tu suara kuat ke suara perlahan mana lebih baik Ha, itu tajuk dia. Tulis tepi tajuk. Baca dengan kuat atau dengan perlahan. Ada beberapa asar. Asar ni maknanya nukilan daripada ulama. Tentang keutamaan membaca Al-Quran dengan suara kuat. Kuat tu bukan bertempik. Mana kita baca tu orang yang dengar. Dan membacanya yang dengan perlahan. Ada kata perlahan lebih afdal. Ulama mengatakan bahawa membaca dengan suara perlahan lebih jauh daripada perasaan riak. Kalau kita baca perlahan, kita jadi tak riak sebab orang tak dengar. Sehingga hal ini lebih baik bagi orang yang khuatir riak. Mana kita bimbang? Aku ni kalau baca kuat, orang puji bacaan kita. Kita pun jadi bangga. Baca perlahan. Sedang yang tidak ada khuatir, tak bimbang riak, maka membaca dengan suara kuat lebih baik dengan syarat anda letak bintang situ ini syarat dengan syarat tidak sampai mengganggu orang yang sedang solat orang yang sedang tidur dan lain-lain dia jangan kacau orang ni orang yang duduk maya sini kita pergi belagu kat dia lah jangan duduk belagu tidak boleh itu letak letak bintang kat sini dalil yang menyokong bahawa baca Quran dengan suara kuat lebih baik adalah bahawa amalan yang dilakukan lebih banyak. Eh, kita nak suara kuat ni amalan kita kena kuat. Kerana manfaat juga dirasai oleh lain Kita baca pelan tenaga tak guna. Oh, ni, oh, kuat. Dia orang lain pun boleh dengar juga tumpang. Selain itu disebabkan membaca dengan suara kuat sanggup membangunkan hati si pembaca. Jadi dia beri kesan pada bacaan kita, memberi motivasi untuk lebih mendalam dalam berfikir dan lebih fokus dalam mendengarnya. Nah, itu itu dia kata uh, sebabnya itu. Bukan hanya itu. Bacaan dengan suara kuat dapat mengusir mengantuk. Ah. Kalau baca perlahan khusyuk lalu. Baca kuat, ngantuk tak mari. Dan menambah semangat baik bagi pembacanya mahupun bagi orang yang mendengar ketika niat-niat ini ada maka membaca dengan suara kuat adalah lebih baik. jadi nah, itu dia panggil. Manakala kita ada niat tadi niat nak suruh nak orang nak suruh dengar hilang mengantuk dan sebagainya maka baca dengan kuat lebih baik. Kalau tidak baca perlahanlah lebih baik. Yang kelapan. nombor 8 eh, Yang ketujuh tujuh, tujuh maaf. Nombor tujuh Nombor tujuh Yustahabu tahsinis saud Disunat juga membaca dengan suara yang baik Suara yang merdu Kita panggil tahsin, taranum Dan menghiasi Al-Quran dengan suara tersebut Selama tidak sampai keluar daripada batas bacaan Kuat doa berlagu sampai lari daripada tajwid Tidak boleh Apabila melebihi daripada batas bahasaan sehingga menambah satu huruf atau menghilangkan satu huruf saja misalnya maka hukumnya haram. Demikianlah pula membaca Quran dengan suara yang dibuat-buat. Orang panggil suara belagu yang pelik-pelik ni. Ada itu juga haram. Apabila melebihi batas maka haram dan apabila tidak melebihi batas maka tidak haram jadi makruh jadi orang panggil duk berlagu hang jangan buatlah ha eh? tak usah kita berlagu pelik-pelik tak baik hadis-hadis yang menyokong penjelasan kami tentang anjuran memperindahkan bacaan al-Quran cukup banyak dan masyhur dalam kitab as-sahih mana kitab bukhari dan juga muslim dan selainnya Sebahagiannya di antaranya telah saya sebutkan dalam kitab Adabul Qurra. Mana tu? Dalam kitab dia lah kitab Adab At-Tibyan. Baik, nombor 8 tulis. Nombor 8 cara kita nak baca Quran di tengah surah. Ha tulis, cara bacaan di tengah surah. Mana kita berhenti tadi tengah-tengah surah. Kalau berhenti di awal surah sesama masalah di akhir surah tu ni kita berhenti. Bagi pembaca Al-Quran yang dianjurkan jika membaca dari tengah-tengah surah agar memulainya daripada tema yang bersambung dengan konteks berikutnya. Jangan pakai berhenti. Berhenti tak tahu tajuk. mana kita berhenti biar ada tajuk. Demikian juga jika berhenti Inilah berhenti pada konteks terakhir daripada konteks yang berkaitan. Contohnya kita duk cerita tentang Nabi Yusuf. Sampai kepada akhir cerita dia, kita break saja, tak apa. Mana dalam dalam surah ni ada cerita Nabi Musa. kita berhenti habis Musa nak pergi masuk kepada cerita cerita siapa? Cerita uh, Isa pula ke? Ha, Itu dia panggil kita berhenti ikut tajuk. Jangan berhenti ikut muka surat saja. Ikut tajuk tu baik. Permulaan dan akhir bacaan tidak berkaitan dengan juzuk Dengan hizib Dengan usyur Dengan muka surat Tulis itu, tak ada muka surat Kerana banyak daripada tiga perkara itu yang terdapat pada pertengahan kontek Pertengahan tajuk Yang masih bersambung dengan tajuk yang berikutnya Maknanya walaupun dia masuk juzuk lain Tapi dia tengah-tengah Tengah-tengah cerita, maka tak elok kita berhenti itu. Sambung lagi. Kata Nawawi, dengar ni. Wala insan bi kasratil fa'ilina li Janganlah tertipu orang ramai. Tertipu oleh orang ramai yang melakukan perkara larang ini dari kalangan orang-orang yang tidak menjaga adab membaca Al-Quran. Baik-baik. Nah, kita jangan tengok orang buat kita buat juga. Tengok orang duk berlagu pelak-pelak kita lagu la jangan. Sebab itu kata Nawawi, lakukanlah apa yang diucapkan oleh Sayyidul Jalil Abu Ali Al-Fudail bin Iyad. Tulis nama dia. Kata Syekh Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu taala, la tastauhish turukal huda liqillati ahliha wala tagtarru bikasrati alhalikin tanda ni pelajar ini kata-kata hikmat janganlah pernah takut tustauhis rasa kesunyian rasa sunyi pada jalan-jalan hidayah hanya kerana sedikit orang yang melakukannya eh orang ikut sunnah nabi ni tak ramai kita pun rasa sunyi tas tauhish rasa kesunyian tak ramai majlis kalau kita hak ajak-ajak ngajak hak nabi tak ramai sedikit orang melakukannya dan jangan juga ter, ter, terpedaya ha, jangan tertipu tulis itu wala tagtaru jangan terpedaya jangan tertipu oleh ramainya orang yang melalui jalan yang jalannya al-halikin yang binasa apa dia maksud kata-kata fudil ni? Eh orang yang buat benda pelik ramai Oh malam ni malam cinta rasul Melompat dengan benda dengan apa Penuh orang mari satu padang Kalau kita kata malam ni cinta rasul Dengan belajar sunnah Nabi Eh lima orang sepuluh orang saja mari Jadi kata di fudil Jangan sedih kalau orang tak ramai ikut sunnah dan jangan terpedaya dengan ramainya orang yang ikut jalan yang tidak sunnah. Ini kata-kata hikmah yang besar untuk kita para pelajar ambil perhatian. Siapa pula kata ini? Walihadal makna termasuk juga daripada kata-kata Fudin ini ada pula ulama lain mengatakan. Tulis, kata ulama lain pula Kiraat surah Membaca satu surah penuh Lebih baik daripada membaca jumlah ayat yang sama daripada surah yang panjang Kenapa? Kerana selain kali sambungan Konteks ayat itu tidak dipahami oleh sebahagian orang lain Manakala kita baca satu surah Habislah awal sampai akhir Tapi kalau kita baca tengah ni Kadang-kadang ayat tak bersambung Maka kita yang nak ambil afdal ni kita kena sambungkan ayat dan kita kena tengok di mana ke tempat nak break di mana ke tempat ayat yang kita nak baca. jangan jangan mudah-mudah. Tulis nombor sembilan Perkara yang kesembilan Letak nombor Wa minal bida'il munkarah Ui, keras ni kata Nawawi ni. Termasuk bid'ah ah yang mungkar, termasuk bid'ah ah yang mungkar adalah apa yang dilakukan oleh orang yang tidak ada ilmu yang menjadi imam solat tarawih dengan membaca surah al an'am secara penuh satu surah dia baca pada rekaat terakhir pada malam ketujuh <coughs> rekaat terakhir pada malam yang ketujuh Sebab apa? Dengan keyakinan bahawa perkara tersebut disunatkan Dan beranggapan bahawa surah tersebut diturunkan sekaligus Jadi oleh kerana dia perbuatan dia ni Perbuatan seperti ini bererti Telah mengumpulkan beberapa kemungkaran Yang pertama, letak nombor Kesalahan yang pertama, meyakini bahawa hal itu disunatkan. Macam malam tujuh ni kena baca surah ni, sunat. Yang kedua, meyakinkan terhadap masyarakat umum akan sesuatu perkara yang tidak dibenarkan. Orang ramai kata, oh sunat ni, sunat malam ni kena pergi ni. Yang ketiga, memanjangkan rekaat kedua lebih daripada rekaat yang pertama. Itu menyalahi sunat. Yang keempat, memanjangkan solat sehingga membuat makmum menjadi payah, menyusahkan makmum. Berapa dah? Lima. Yang kelima, yang kelima membaca Quran, Quran secara berlebihan. Jadi hadarah, maknanya baca Quran atau pelaju gitulah. Tak tahu makna apa. Dia yang kena al-mubalaghah fit takhfif, dan juga berlebihan memendekkan rekaat-rekaat sebelumnya kerana nak ambil hot ni. Jadi ada berapa? Enam kesalahan bida'ah yang mungkar apabila kita pergi buat satu amalan yang tidak ada dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita jangan duk buat benda-benda yang dianggap sunnah. Macam tempat kita ni, kalau bagi bulan Ramadan, Kena maya terawih baca apa baca apa baca surah Al-Hakumut Takasur lagi di antara sudah sudah maya kena kena baca pula subhanal Malikul ma'bud kena selawat tepi tepik-tepik pula Ah ha, kita kata itu tidak adalah sunnah jadi kalau kita tak buat orang okay pula pelik eh pelik eh, masjid ni apa tak ada selawat tengah terawih ni ha, tak sayangkan Nabi ke? Siapa dia lebih sayang? Ikut hak Nabi buat ke? Ikut hak Nabi tak buat? Nah, itu kita kena faham di situ. Tengok ni, kenapa Imam Nawawi kata perkara yang kesembilan ini bid'ah yang mungkar. Padahal dia baca Quran. Nah, cuma oleh kerana baca Quran dengan kaifiat yang tertentu, dengan i'tiqad yang tertentu, maka itu salah. Jadi kalau kita sekarang ni kita tak ada etika apa kita cuma nak susunan format dalam buku. Tak syarat. Yang pentingnya kita ikut apa yang yang sedia ada. Baik, perkara yang ke-10. Boleh, nombor 10. Bila sebut nama surah, bila sebut nama surah, boleh tak kita sebut surah Baqarah? Surah Ali Imran. Ha, itu itu soalan dia. Sebut cara menyebut nama surah. Tulis tajuk baru faham. Dibenarkan menyebut surah Al-Baqarah, surah lembu. Surah Ali Imran, keluarga Imran. Surah An-Nisa, surah wanita. Surah Al-Ankabut, lebah angkabut apa dia? laba-laba. Dan seterusnya. Harus tidak ada larangan sedikit pun. Ah, Nawawi kata tak ada sikit pun larangan. Namun ha, qala ba'du salaf, sebagai ulama salaf mengatakan tidak dibenarkan, tak boleh kata surah baqarah tak boleh apa dia surah lembu ni hanya boleh disebut dengan surah yang terdapat di dalamnya sebutan lembu panjanglah surah apa tu surah ada cerita lembu dalam tu jadi payuh surah di dalamnya disebut tentang wanita demikian seterusnya qala an-nawawi rahimahullahu <tellan> taala nak kata Wasawab sawab Al-awwal Pendapat yang benar ialah pendapat yang pertama Iaitu pendapat jumhurul ulama Majoriti ulama Ulama muslimin yang terdahulu yang terkini Mengatakan tak ada masalah Sebutlah nama surah bakarah surah lembu Surah lain-lain tidak jadi masalah Nak dengar cerita lembu? Nak pun jangan jadi lembu Allah irham tuan guru kita ni ayah kita tuan guru Haji Amrahman Allah Allah yaghfir lahu wa yarfa' darajatahu dia pergi ceramah dalam satu kampung nama dia Kapo Lembu ada budak Kapo Lembu sini mana nombor dekat ngai dekat ke tereh tu dia panggil Kapo Lembu dia di sudah ceramah mari seorang pocik tua dia kata Malu malulah tok guru Malu apa? Kapu ambo mau lembu. Ha, sentak yoga. Tok guru kata tak apa kalau kapu namo lembu takut orang jadi lembu. Hotu ha, bimba itu dia kata. Ha. Eh, pocik baca Quran? Baca. Ada ke tidak nama dalam Quran nama surah Baqarah? Ada dia kata. Makna kau Baqarah lembu. Ha dah. Kapu kita ni ada nama dalam Quran. Ah oh, segah lalu dia. Ah oh, betul tok guru dia tu. Tak ada teriak. <laughs> ha main-main. Eh main psikologi orang tua dah. Ah, tak jadi menangis dia sebab kapo dia ada like Quran. Ah. Hak payahnya kapo lembu tak apa takut orang jadi lembu. Bagaimanakah kita nak cari contoh orang jadi lembu? Boleh. Dengar ni. Waktu orang azan, dia makan tepi masjid. Kedah tepi masjid tak? Dia duk makan ngak, ngak orang duk bayar di masjid. Ah tu nama dia lembu kenyang. Kenal ada lembu kenyang. Bagaimana ciri-ciri dia? Orang duk makan waktu semaya tak. Ah. Oh. Gila nak makan juga pergi cari kedai jauh sikit pada masjid lah. Ni sebelah masjid tu. Eh malu kok ram. Baik, mari kita siap dah. Kata Nawawi rahimahullah ta'ala Hadis-hadis tentang perkara sebut daripada Rasulullah SAW sangat banyak Demikian juga asar daripada para sahabat dan ulama setelah mereka eh, Juga tidak dilarang untuk disebutkan Sama juga dikata kira'atu Contohnya ada kira'at dia banyak kira'at Kira'at apa? Kira'at uh, Abu Amr contohnya Kira'at Ibn Kathir tidak dilarang dan lain-lain daripadanya inilah mazhab yang benar yang diamalkan dan tidak diingkari oleh para ulama dahulu ataupun sekarang tak ada orang ingkar lah. kalau ada seorang dua berpandangan itu itu pandangan dia sendiri lah ha. kata Ibrahim An-Nakhai seorang ulama salah juga mereka yang ada ulama salah ini tidak menyukai untuk mengatakan ini adalah sunnah ha? Sunnatu fulan ini adalah sunnah fulan ataupun bacaan fulan kata Nawawi yang benarnya seperti mana yang telah kami jelaskan sebelumnya boleh kita kata kira atau Hamzah kira atau Hafsin tidak menjadi masalah baiklah tulis yang ke-11 tulis masalah yang ke-11 bila kita terlupa, terlupa ayat, kita nak katalah macam mana? Nak kata lupa ke nak kata dilupakan? Ha tengok kita. Wa yukrahu an yaqul nasitu ayata kadha. Seseorang itu makruh, tidak elok mengatakan aku telah lupa ayat itu, aku lupa surah ni. Jangan kata gitu. Maknanya kita takut kita masuk di kalangan Al-Ghafilun Orang yang lalai lupa daripada ayat Allah Itu bahaya Habis Seharusnya dia mengatakan Unsi tuha ha, Jadi sepatutnya dia kata Aku dilupakan Ayat ni aku hapada tapi dilupakan Oleh siapa? Oleh syaitan Syaitan juga salah ha, Kita tak salah contohnya Hadis Tengok hadis 327. Kami riwayatkan kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia berkata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqulu ahadukum naseetu ayata kadza wa kadza bal huwa nusi nusi maksudnya jangan salah seorang antara kamu mengatakan aku telah lupa ayat demikian demikian jangan kata namun dia kata telah dilupakan saya telah dilupai dilupakan ayat sekian-sekian siapa dia lupakan kita syaitan dengan apa dengan malah kita itulah ha. 328 dalam riwayat lain dalam Sahih ini disebut bi sama li ahadim ay nasitu ayatak ka ayataka wa kaita nusi buruklah perbuatanku Salah seorang di antara mereka yang mengatakan Aku telah lupa ayat demikian demikian Namun kita kata dia telah dilupakan nah, Itu baik 3, Hadis 329 Kami riwayat juga dalam sahih Bukhari dan Muslim Daripada Aisyah Bahawa Nabi SAW mendengar seorang baca Quran Kemudian Nabi pun kata Nabi dengar orang ini baca Quran Kemudian Nabi respon rahimahullah laqad azkarani ayatan kuntu asqattuha wa fi riwayatin fa sa'i kuntu unsituha Nabi kata semoga Allah Taala bagi rahmat pada orang ini hok baca Quran ni dia telah mengingatkanku pada ayat yang telah hilang dariku aku lupa dah ayat dilupakan ayat ini hilang daripada ingatan dalam riwayat lain yang pernah aku dibuat lupa mana terlupa Nabi itu dia antaralah ha? Baik kata Nawawi Rahimahullah Perlu diketahui bahawa Kajian tentang adat-adat membaca Quran dan pembacanya Memerlukan beberapa jilid kitab Oh besar kitab Namun di sini kami hanya Ingin menunjukkan sekelumit, secebis daripada perkara penting dengan kajian yang ringkas. Baik. Dan di awal kita telah dijelaskan sedikit ada ada orang berzikir dan baca Quran. Perkara ini telah pula dijelaskan pada akhir bacaan zikir dalam solat. Akan sebutlah. Kami juga telah menyentuh dalam kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran bagi sesiapa yang ingin mengkajinya lebih mendalam sila tengok at-tibyan semoga Allah taala memberi taufik kepada kita kerana dialah yang selalu mencukupi keperluan kita dialah sebaik-baik penolong baik kata Nawawi rahimahullahu taala ha? tulis itu perkara yang ke-12 tulis 12 yang terakhir dalam perbincangan kita ni Yang kedua belas Kadar bacaan harian ha, Banyak mana kita nak baca Supaya kita keluar daripada Kelompok orang yang lalai Daripada mengingati Allah Kadar bacaan Iqlam Ketahuilah bahawa Membaca Al-Quran merupakan Zikir yang paling utama Sebagaimana yang telah kami sebut di awalnya ya, Jadi afdalul azkar Kiraatul Quran akadul azkar Zikir yang paling baik sekali Oleh kerana itu dianjurkan dengan sangat Dianjurkan dengan kuat Untuk membiasakan diri baca Quran Jangan pernah berlalu satu hari semalam Walaupun hanya dengan beberapa ayat dan surah Yang memiliki sedikit ayat mana Nawawi kata Jangan berlalu hari Kecuali mesti awak baca Quran Sama ada baca satu juzuk Atau baca surah-surah yang pendek Tak kira Yang penting Apa dia yang penting Nak baca Baca Al-Quran Tengok hadis 330 330 kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Anas bahawa Rasulullah diriwayatkan hatta rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man qara'a fi yaumin wa lailatin 50 ayatan lam yuktab minal ghafilin siapa membaca 50 ayat dalam sehari semalam satu hari satu malam kita baca 50 ayat maka dia tidak dimasukkan golongan orang yang lalai nah, hari ni cukup 50 tak cukup baca biar cukup wa man qara'a mi'ata ayatin kutiba minal qanidin Siapa yang membaca seratus ayat Dia dimasukkan golongan orang-orang yang ta'at Ah ha, Naik tarah Wa man qara'a ayah Siapa dia baca 200 ayat Al-Quran lam yuhajjuhu Al quran yaum qiyamah maka Al-Quran tidak mendakwanya pada hari kiamat. Al quran tak kata dia ni malah ni. Nah, man qara'a khamsa mi'ah qintarun minal ajri. Siapa yang baca 500 ayat diberikan kepadanya pahala yang banyak. Macam mana kita nak faham hadis ni tulis? Pada hadis ni riwayat Ibnu Sunni kata seperti kata di Imam Al Nawawi rahimahullahu taala ada ulama mengatakan sanad dia lemah, tulis. Sanad dia dhaif, tetapi dengan jalur lain, dengan syawahid yang lain, dia naik berdarjah hasan. Maknanya asal hadis itu daif, tapi boleh naik ke hasan dengan syawahid. Itu istilah yang digunakan oleh ulama hadis lah. Kalau tak faham juga, kena kita tanya ustaz yang boleh buat hadis sikit. Dalam riwayat lain, disebut, ha, Man qara'a ayat, lam yuktab minal ghafili. Siapa baca eh, maaf man qara arba'ina ayat. siapa dia baca 40 ayat tadi dalam hadis kita tadi berapa ayat 50 kan paling minimal 50 ada riwayat lain kata 40 ha, suka awak ada riwayat kata 20 ada riwayat kata qara asyra 10 ayat baca 10 ayat tidak dimasukkan dalam golongan orang yang lalai ha, jadi macam mana kita nak faham 50 10 hadis ini juga daif tapi hasan bi kata di mastu syekh mastu kata hasan bi jadi ada kata Huk 10 tu ayat panjang 50 ayat pendek-pendek ha, macam wan najmi iza hawa pendek ayat wallahu alam yang pentingnya mu carilah biar cukup 50 jangan duk cari Huk 10 ya kira nak malas macam buat kita ni ai penat Kata Nawawi dalam perbahasan ini banyak sekali hadis yang sama dengan hadis di atas. Ha, tulis. Di antara bacaan-bacaan yang dianjurkan dan kami riwayat hadis yang banyak dalam tentang bacaan surah pada satu hari satu malam di antaranya surah Yasin, surah Al-Mulk, surah Al-Waqiah, surah Ad-Dukhan. Tengok hadis 331. Daripada Abu Hurairah diriwayatkan Nabi kita bersabda man qara'a yasin fi yaumin wa lailatin ibtigha awjilah ghufira Sesiapa yang membaca surah Yasin dalam sehari semalam mana sekali kita baca dengan mengharapkan pahala daripada Allah maka dia akan diampunkan baginya Tulis hadis ini dhaifun Tulis hadis dhaif Tengok hadis yang kedua pula. Man qara'a suratad dukhan fi lailatin asbaha maghfuran lahu. Siapa yang baca surah ad-dukhan pada malam hari, dia bangun di pagi hari dengan dosa yang telah diampunkan. Hadis ini juga tulis dhaifun. Hadis ini juga lemah. Dalam riwayat lain daripada Ibnu Mas'ud, Diriwayatkan Nabi kita bersabda, "Man qara'a suratal Waqi'ah fi kulli lailatin lam tusibhu faqatun." Sesiapa yang membaca surah Al-Waqi'ah setiap malam, nescaya tidak akan ditimpakan kemiskinan. Tulis hadis ini dhaif. Hadis ini termasuk dalam hadis dhaif dan kita dah bincang dah dulu panjang. Hadis 333. Daripada Jabir radhiyallahu anhu, Sabda Nabi sallallahu bahawa bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yanam kullal lailatin hatta yaqra alif lam mim tanzil alkitab wa tabarakal mul. Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan tidur malam-malam sehingga dia baca alif lam mim sajadah. Dan juga dia baca surah al-mul. Tulis hadis ni ada Jabir ni 3 2 3 akhrajahu Ibnu Sunni dan lain-lain dengan sanad yang dhaif tetapi Syekh Syu'aib Al-Arnaud dalam takhrij Musnad Imam Ahmad mengatakan hadis ini sahih hadis yang baca Alif Lam Mim dengan uh, tabarak ini hadis sahih ada kata sahih li ghairihi yang pentingnya darjat dia baik hadis 334 daripada Abu Hurairah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu diriwayatkan bila kita sebut diriwayat tu benda tak sahih lah tu man qara'a fi lailatin siapa dia baca satu malam iza zulzilatil ardu zilzalaha maka dia seperti baca setengah Quran oh baca satu surah setengah Quran Wa man qara'a ya ayyuhal kafirun. Siapa dia baca qul ya ayyuhal kafirun maka sama seperti baca 1/4 Quran. Wa man qara'a qul huwallahu ahad. Siapa dia baca qul huwallahu ahad surah ikhlas maka dia seperti membaca 1/3 Quran. Dengan tiga paket ini uh, izazu qulia qul huwallahu gini maka hadis ini kata di muhaqqiq dhaifun jiddan. Tulis, terlalu lemah. Eh dia kata ada hadis lain kan? baca keluar Allah tu sulusul -sul Quran itu ada hadis lain. Hadis hak tiga ni jadi lemah, terlalu lemah ni. Ain Majidan hak hak kembar tiga ni. Baik bacaan yang terakhir tulis pelajar. Siapa dia baca, siapa dia baca ayat al kursi, ayat kursi dan awal hamim, awal surah, wa awal hamim Usima zalika lew min kulli su Surah Ghafir Tulis Hamim dan Surah Ghafir Maka pada hari itu dia akan dijaga daripada segala keburukan Hadis ini juga da'if Tulis hadis ini da'if Baiklah para pelajar Ustaz ni memang masalah lah ha. Duduk cakap hadis da'if, hadis da'if Lepas kita nak baca mana? Baca Quran lah Quran banyak lagi Baca semua tu Quran tetapi nak jadikan sandaran kena baca setiap malam itu yang kita kata kena cari sandaran khas. Nah, tapi kalau kita atas rasa dia baca Quran semua boleh pahala belaka. Bacalah semua Quran daripada surah Al-Fatihah sampai ke surah An-Nas itu semuanya berpahala. Tapi kalau kita nak jadikan dia bacaan malam yang yang khas maka itu kena cari dalil yang khas. Baiklah qala An-Nawawi rahimahullah wal ahadis binahwi ma zakarna hadis-hadis seperti yang telah kami sebutkan sesungguhnya sangat banyak namun kami mencukupkan penjelasan pada bab ini kita cukuplah apa yang kami sebut ini cukup memadai wallahu alam wa allahu alam bisawab walahul hamdu wal minnah wa bihi tawfiq wal ismah Allah taala lah yang tahu dengan segala benda yang benar miliknya segala kepujian dan kenikmatan dan padanya terletak taufik dan penjagaan. Tamaklah kita insya-Allah kita akan sambung masuk dalam kitab kita Muhammadillah taala kitab pujian kepada Allah dalam siri yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته